akan sambung a uh, tentang ionization energy. Kita akan tengok apa dia ionization energy. Sebelum tu saya nak tanya a uh, kita dah belajar sebelum ni tentang size, betul tak kelas? Betul. Okey, tentang size awak belajar across period, across period down the group. Across period size makin Kecil. Size become Kecil Smaller Size makin kecil Down the group Size become Bigger Bigger, Bigger. Ha, Ini Basic Yang awak perlu faham If across period We We have to explain In the term of Effective Nuclear Nuclear charge If down the group Kita akan explain Based on Shielding effect Shielding effect Very good Okay Um When uh, kita nak belajar tentang ionization energy If you understand about the size Awak memang boleh faham Tentang ionization energy Electron affinity Or electron negativity yang kita akan belajar hari ni Okay And it's all about uh, Relation between the attraction between Between apa? Attraction between Between apa kelas? Kelas nucleus and giving electrons from ah nucleus and valence electron so secara logiknya kita dah belajar sebelum ni kalau size dia kecil that is because attraction between nucleus and outermost electron dia stronger or weaker stronger stronger. Stronger. Okay, stronger very good so bila awak dah faham attraction become stronger so the size become smaller awak akan faham how to explain about the ionization energy. Okay, apa dia ionization energy? It is minimum energy required for complete removal. Complete removal ni maksudnya kita buang elektron tu of one mole of electron from one mole of gases atoms or gases ions. Okay, nanti di, di statement ni kita akan belajar lebih detail dalam semester dua nanti. Okay. Awak just terima that this definition cuma kita nak focus tentang minimum energy required Yang diperlukan untuk kita buang elektron So saya nak awak kaitkan dengan size What do you think if the size of atom uh, smaller dengan bigger atom Yang mana uh, more energy needed to remove electron between bigger size and smaller size can you stronger. respond smaller okay smaller. why you say smaller because attraction, attraction. Stronger. Stronger. stronger stronger yes when attraction stronger more energy needed to remove the electron so across period ionization first ie kita akan jadi lebih smaller. lebih apa smaller a ah, size smaller how about the energy needed Uh, energy needed higher Okay, sebab dia makin kecil Attraction makin kuat Jadi banyak energy diperlukan Okay, so itu saya nak awak relatekan dulu Okay, sekarang ni Awak kena faham uh, Tentang apa beza First IE dengan second IE Third IE Okay, saya guna short form of IE IE tu refer kepada uh, Ionization energy ya Okay. First IE, dia punya simbol IE1. Okay, this is first IE. Okay, kalau first electron to be removed, it is minimum energy required for complete removal of one mole of electron from one mole of gases atom. Kenapa atom dekat sini? Sebab awak punya atom tu belum hilang elektron lagi. Okay, belum hilang elektron lagi. Dia daripada atom. Contohnya sodium. Ada charge tak sodium? Na ada charge tak? Tak ada. Tak ada. Dia tak dalam ada. keadaan atom. Okey. Tapi bila kita dah remove first elektron daripada sodium, dia jadi apa? Na plus. Na plus. plus. Okey. Dia punya phase adalah gas. Dalam semester dua nanti kita akan belajar kenapa dia perlu gas. Dia tak boleh dalam keadaan solid. When we want to remove electron from atom, atom tu wajib dalam keadaan gas. Ni kita akan belajar dalam semester dua nanti. Okay. Kita remove one electron. So ini equation ini adalah equation untuk first ionization energy. Daripada atom kepada Ion dalam keadaan gas That's why it punya definition One mole of electron from one mole of gases atom Okay Tapi kalau second Kalau second dia mesti remove daripada Yang dah bercas Eon. Bercas positif One Kita nak buang elektron kedua So If kita nak buang elektron kedua Kita akan buang daripada Na plus Because ini kita dah buang satu Jadi apa Jadi N 2 two plus, plus two plus okay N A two plus N plus, plus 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 E plus e. elektron kita buang lagi satu lagi satu elektron okay that's why dia punya definition one mole electron from one mole of gases ion ni dah jadi ion ada tak third IE ada ada okey sampai berapa ionization energy ni sampai habis elektron yes very good sampai habis sodium ada berapa elektron sodium proton number dia 11 kan so dia ada 11 elektron jadi kita ada sampai ie 11 okey kita akan kita akan buang elektron tu daripada elektron pertama sampai elektron sampai lah elektron yang ke-11. Okey, elektron mana yang kita akan buang dulu? Yang paling hampir dengan nukleus ataupun yang paling jauh dengan nukleus dulu? Paling jauh. Ah, ha, kita jauh. akan buang yang paling jauh dengan nukleus dulu. Okey? Tu kita panggil valence elektron. Okey. Jelas tak kelas tentang definition ni? Jelas. Jelas ah? Ha? Okey, awak kena faham nanti bila nak jawab soalan, kadang-kadang dia bagi Uh, term first IE, second IE, third IE. So awak kena faham lah. Okay, alright. So kita tengok down the group. Apa jadi pada first IE? Okay, down the group kita dah bincang tadi. Size become bigger. Size become bigger down the group. So bila size bigger, what can you say about the attraction? Nucleus electron attraction become Weaker. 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 Size bigger, attraction weaker. Okay, bila attraction weaker, kita nak buang elektron pertama? Susah ke senang? Senang, senang? senang. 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 Lagi senang. Okay, contohnya. Kita ambil contoh uh, group one. Okay, group one. Group one kata kita ada hidrogen. 1s1 Okey bawah hidrogen macam mana dia punya valence electronic configuration? Per group 1. 2s yes. Group 1 period 2. 2s1 2s1 Group 1 period 3 3s 3s1 Group 1 period 4 4s1 4s1 Group 1 period 5 5s1, 5S1. 5S1. Okay, Dia sampai energy level kelima So daripada sini kita boleh tahu Down the group Size become bigger Okay besar Okay Untuk hydrogen uh, Untuk the first element ni First period Kita akan buang elektron pertama Daripada 1s Untuk the this atom Yang 2s1 ni period tu Kita akan buang first elektron Daripada 2s 1s dengan 2s, yang mana paling hampir dengan nukleus? 1s 1s paling hampir dengan nukleus kan? Compare to 5s 5s lagi jauh dengan nukleus, betul tak? Good. Okay, nanti attraction mana lebih kuat? 1s 1s okay. okay, maksudnya paling atas period tu Dia punya attraction lagi kuat So ionization energy dia lagi banyak diperlukan Untuk kita remove elektron. Okay, when you want to explain about this case Awak punya cerita dia sama macam awak cerita tentang size hari tu Macam mana nak cerita? Okay, awak cerita je Down the group atomic size increase, cuma awak tambah kat sini Mesti ada perkataan ni Because atomic size lah yang akan menyebabkan Awak punya IE tu makin, bes makin besar ataupun makin kecil dia punya nilai Okay, kenapa atomic size increase? principal quantum number and shielding effect increase. Okay, down group one, ha, kalau nak cerita, down group one, atomic size increase from hydrogen kepada siapa? Potassium contohnya. Okay, because principal quantum number increase and the shielding effect increase. And then kita cerita distance between nucleus and outer valence, outermost electron increase. And cerita tentang attraction This is point yang kena ada Point yang kena ada Point yang kena ada And last kali less energy needed That's why IE1 decrease down the group Ni kita cerita tentang elektron pertama dulu ha? Okay How about across period? Across period size become smaller. Become smaller. smaller Okay contoh period 3 Period 3 kita start dengan apa? Valence elektron dia. 3S? 3S? Period 3 kita akan start dengan grup pertama kan? For, uh, period 3. 3S1. 3S1. Lepas tu? 3S2. 3S2 and then? 3 s Eh. Ada ke 3S3? Ada tak 3S3? Ada tak 3S3? Jawab soalan saya dulu. Oh, tak ada, Jangan buat 3S3. Kita terus ada 3S2. 3S2? 3D1. 3? 3 apa kelas? 3P1. 3P1. Lepas tu 3S2 3P2. 3P2. Okey. Across period, dan seterusnya lah. Okay, across period, you know that size become? Size become? Smaller. Smaller. Size become smaller. Kenapa size become smaller? Kita dah belajar hari tu. Size decrease because proton number increase and effective nuclear charge increase. Okay. That's make the distance of nucleus and outermost electron decrease. Okay, makin rapat dengan nukleus. So, bila makin rapat dengan nukleus, attraction become? Stronger. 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 So, bila attraction stronger, senang ke susah nak buang first electron? Susah. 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 Okay, saya nak tanya awak. Untuk this atom, kita buang elektron pertama daripada orbital mana? Untuk this atom. S orbital. 3S orbital. Okay, ini kita nak buang daripada 3s orbital. This one? 3s1. 3, 3s2 lah betul tak? Betul. First electron kita akan buang daripada 3s2. Ini kita akan buang daripada 3s1. This one kita akan buang first electron daripada? 3p1. 3p1. This one kita akan buang electron daripada? 3p2. 3p2. Okay, kita akan buang elektron daripada yang paling luar dulu. Contohnya kita tahu 3S1 ni as kalau kita buat full electronic configuration dia akan mula dengan 1S2, 2S2, 2P6, 3S, 3S1 kan. Kita tak akan buang daripada 1S2 dulu. Kita akan buang daripada 3S dulu. Lepas buang 3S, kita akan buang daripada 2P, 2P6. 2P6, lepas tu tinggal 2P5, lepas tu tinggal 2P4, 2P3, 2P2, 2P1. Lepas tu ber, pergi kepada 2S pula. Sampailah semua 11 elektron tu dah buang. Okay? So, across period first IE increase. Okay, boleh faham basic tu, ha? Boleh. Okay, okay kalau boleh faham, pasti saya nak laju sikit, ha? Okay, ni contoh, ha? Um uh, write the electronic configuration and rank the elements in each of the following sets in order of decreasing. Bila nak jawab soalan, awak kena perhatikan perkataan decreasing or increasing. Kena jawab mengikut kehendak soalan. So dia nak decreasing maksudnya daripada besar ke ke kecil dia kecil. punya nilai. Okey. Okay, contohnya these three element, first kali kita akan buat electronic configuration. Krypton ni, mana valence electronic config configuration dia? Untuk Krypton. Tell me. Highest principal quantum number yang mana? Four. Five. Four. Jadi valence electronic configuration untuk kry Krypton? Eight. Four Five. S2. Three Four S2. Five. 3D. 4P6 4P6 3D ni sekarang dah jadi inner plus inner orbital Macam mana kita nak tentukan valence electronic configuration Kita akan tengok highest N Highest N ini adalah 4 So valence electron untuk krypton adalah 4S2 4P6 Kalau helium 1S2 je lah sebab dia hanya ada 2 elektron How about argon? 3S2. 3s2. 3s2, Ah, this 3S2. is our valence electronic configuration. Okay, they are in the same group. Group berapa ni? 18. Group 18. Okay, group 18. Macam mana tahu? 2 tambah 6. 8 valence elektron. Ini pun 2 tambah 6, 8 elektron. Tapi helium walaupun dia ada 2 elektron, dia pun berada pada noble gas group. Okay. Jadi yang mana paling atas? daripada grup yang sama yang mana paling atas? Helium. Ya. Helium lah. Okay macam awak nak tentukan dia punya air. Awak tengok size dia dulu. So helium yang paling atas dia satu S saja. So helium followed by yang bawah dia. Empat dengan tiga yang mana dulu? Argon. Argon, Argon dulu. Lepas tu baru? Krypton. Krypton. Okay so size helium kecil. Argon besar sikit. Krypton lebih besar. So kita dah tahu dah size increase from helium to krypton. Jadi aa, kita boleh tak tahu dia punya IE? Yang mana IE paling tinggi? Helium. helium. Helium sebab size dia makin kecil. Kalau saya tanya kenapa, kita nak cerita dari segi apa kelas? Down the group. Size. Size, okay. Pertama kena cerita size. Yang kedua? Delay. Shielding effect, okay. Shielding effect ni kaitkan dengan apa? Dia punya n. Principal quantum number increase from helium to argon to krypton, so size bigger from helium to krypton. Okay, and then kita nak cerita tentang shielding effect. When the size bigger, shielding effect will increase. Lepas tu kita nak cerita tentang apa? distance electron between nucleus and outermost electron and then awak boleh cerita boleh juga nak masukkan distance ah ha? boleh nak masukkan tentang distance between nucleus and outermost electron and then baru kita cerita ie first ie makin makin Down the group makin? Decrease. Down the group makin decrease. Tapi soalan ni nak minta decreasing kan? Decreasing. So ah betul lah daripada helium to argon to krypton. Kalau soalan ni nak decreasing, saya tulis macam ni. Krypton lebih kecil daripada argon, lebih kecil daripada helium. Apa jadi? Salah. Ah, awak kan salah kat sini. Sebab awak tak menjawab soalan. So perhatikan soalan tu minta apa. Okay? Alright. This uh, potassium, calcium and rubidium. So sama juga kita buat electronic configuration. For potassium, mana dia punya valence electronic configuration? Tengok highest end. S1. 4S1. 4S1. This one? 4S2. 4S2. 5S2. 5S2 ini? 5S1. 5S1. Okay. First kali tengok apa? Tengok size. Saya siapa yang paling uh, dia, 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 nak decrease kan? So decrease maksudnya yang paling besar kepada yang paling kecil. So kita tengok yang mana paling kecil size dia. Okay. Antara potassium dengan kalsium, ini adalah daripada period yang sama, betul tak? Betul. Betul, period yang sama. Jadi yang mana paling kecil ni? Potassium atau kalsium? Kalsium. Okay. Kalsium, kalsium lebih kalsium. kecil sebab dia across period size makin kecil. So kalau kita nak buat size, okay size siapa yang paling kecil? Pot kalsium uh, smaller than Potassium Potasium. smaller Potasium. than rubidium. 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 Okay, bila size smaller, uh, size uh, kita dah cerita tentang size. Kita kena cerita kenapa? Apa yang menyebabkan size dia macam ni? Kita nak cerita tentang efektif. Nuklear? Charge. Nuklear charge. Okay, Effective nuclear charge. Uh, dapat siapa yang paling besar? Effective nuklear charge siapa yang paling besar? Yeah. Kalau size yeah. kecil, maksudnya Z dia? Besar. Besar, okay. Effective nuclear charge kalsium lebih besar compare to potassium compare to ruby, ruby dia Okay, how about attraction? Attraction. Attraction siapa yang paling kuat? Kalsium Calcium. Okay, ni kalau nak jawab, awak jawab dalam ayat yang penuh. Ha? Attraction between apa? Kalsium lebih besar or stronger compared to potassium compared to rubidium. So, first IE dia akan jadi kalsium lebih besar daripada potassium lebih besar daripada rubi rubidium. Okey, nampak tak macam mana nak explain? Awak akan explain dalam assignment awak nanti ya. so take note macam mana cara nak jawab dia. Okey, next. Ada soalan terus tanya ya. Okey, sekarang ni kita nak tengok animals. Okey, sebelum kita tengok pada animals, animals apa, apa kelas? Apa maksud animals? Luar Luar biasa. Macam kalau pergi kelas, semua orang pakai baju nak pergi kelas. Pakai kemeja, pakai baju kurung. Tiba-tiba ada dua orang ni pakai baju tidur. Animalist ada? Animalist. Yes. Animalist animalis ada betul tak? Sebab dia lain daripada orang lain. Orang lain pakai baju proper je, dia seorang pakai baju tidur. So kita katakan itu animalist. Okay. So dalam first IE pun ada animalist. Kenapa ada animalist? Okay. Sebelum tu saya nak awak tengok dulu. Sekarang kita nak tengok pada pada period 2 okey period 2 okey period 2 kalau awak tengok size size period tu across period makin kecil makin kecil okey across period tu size become smaller kalau size become smaller yang kita belajar sebelum ni effective nuclear charge dia makin bertambah bertambah makin tinggi So, attraction between nucleus and outermost electron makin stronger. stronger Stronger So, bila attraction makin stronger Suppose that the first IE makin across period makin Higher Makin higher So, kalau kita buat graph Katakan sikit, saya nak buat graph Okay, first IE first IE dengan dia punya element. So dia akan jadi macam ni sebenarnya. Dia akan jadi makin tinggi. Betul tak? Daripada lithium ni lithium. Lepas tu uh, beryllium. Lithium, beryllium. Lepas tu apa? Boron. Sampailah neon. Dia sepatutnya graf dia makin lama makin tinggi first IE dia. Kenapa? Sebab size become smaller. Ini yang sepatutnya. Tetapi kelas, bila di, dilihat dia punya real first IE Dia tak jadi menaik macam tu Dia macam bi, antara beryllium dan boron Boron tu kurang daripada beryllium Lepas tu dia naik balik Dia jadi macam biasa balik Tapi bila sampai part, part nitrogen dan oksigen Dia dah tak sama seperti yang sepatutnya So ini kita katakan anomalous case Dekat mana anomalous case dia between Beryllium and boron And nitrogen And oxygen Okay Kita nak tengok kenapa Ada anomalous case Awak tak faham terus tanya ya Okay uh, Antara beryllium And boron Beryllium group berapa Beryllium mana beryllium Group 2 Beryllium group 2 Boron group size siapa lebih kecil beryllium atau boron? boron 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 kecil daripada beryllium okey tetapi first ie boron yang sepatutnya boron mempunyai first ie lebih tinggi daripada beryllium tapi dia jadi sebaliknya okey reason dia kenapa okey kita tengok dia punya electronic configuration beryllium dia ada empat elektron okey first ie dia first elektron kita buang daripada orbital mana kelas 2s2 2s2 kita akan buang first elektron daripada 2s2. Untuk boron kita akan buang elektron daripada mana? 2p1 2p1 Okey. Antara 2s2 dengan 2p1 yang mana lebih hampir dengan nukleus? 2s2, 2S2. 2S2. 2s paling hampir dengan nukleus. So class that's why Beryllium dia punya attraction antara nukleus and outermost electron tu lebih kuat berbanding dengan boron. Sebab boron kita nak buang daripada 2p. Walaupun saiz dia kecil berbanding dengan beryllium tetapi kita akan buang daripada 2p. Okey. IE1 of boron smaller than beryllium because the 2p subshell is at higher energy than the 2s subshell. Fahamkan ayat ini. Ini yang saya explain tadi. Thus, less energy is required to remove a single 2p electron in boron than to remove an electron from 2s2 of beryllium. Okay, jelas tak kelas? Jelas tak kelas? Kalau tak faham terus tanya ya. Jelas. Jelas. Orang je jelas. Yang lain? Jelas. Jelas. Jelas ha? Tiga orang je yang jelas. Jelas ha? madam. Jelas madam. Okey kalau tak jelas terus tanya because dalam assignment awak akan ada soalan ni ya. Okey sekarang ni kita nak tengok the second anomalous antara nitrogen and oxygen. Okey so kita akan refer kepada dia punya electronic configuration. Dalam case ini Size tu dia tak, dah tak main peranan dah. Kita nak tengok dia punya SPDF notation. Nitrogen 1s2, 2s2, 2p3. First elektron kita akan buang daripada 2p3. Oksigen, first elektron kita akan buang daripada 2p4. 2p4. Okey, kalau ikutkan saiz, saiz siapa yang lebih kecil? Oksigen atau nitrogen? Oksigen. Oksigen Oksigen lebih kecil Oksigen. berbanding nitrogen Kalau ikut secara logiknya Attraction dia sepatutnya lebih kuat Attraction between nucleus and outermost electron Of oxygen supposed to be stronger Than nitrogen But kenapa first IE nitrogen Lebih tinggi Dia dah jadi anomalous Okay because kita buang daripada 2P3 ingat p 2P orbital kita ada 3 Subshell Kalau 2P3 ni 2p3 kan berbanding dengan 2p4 ini istilah apa kita panggil ni kita panggil half fill p maksimum elektron dia 6 enam. Enam. enam so bila dah tiga kita panggil dia half fill orbital 2p4 dia separuh tak dia bukan separuh kita panggil dia sebagai partially filled Ingat saya dah sebut dah sebelum ni. Kita ada half filled, kita ada partially filled, kita ada completely filled. Okay So, yang mana lebih stabil? Half filled is more stable. Okay. Ha ni kita dah belajar dah hari tu. Half filled to p orbital is more stable or it has extra stability compared to partially filled p orbital of oxygen. So more energy needed to remove an electron from more stable to p orbital. Okay, boleh faham kelas? Boleh. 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 Okay, very good. Okay, sepatutnya dia macam ni. Ha, dia makin menaik. Because size dia makin lama, makin, makin kecil, makin kecil. Tapi dia tak jadi macam ni. Dia jadi macam ni. Ada dua case yang anomalous. Why? yang tadi kita dah bincang. Antara beryllium and boron antara nitrogen and oksigen Okey. Okey, contoh seterusnya kita tengok antara aluminium and magnesium. Aluminium grup berapa? Aluminium grup berapa? Mana aluminium? 13. 13, grup 13. 13. Okey. Aluminium dengan magnesium. Aluminium dia punya uh, size lebih besar ke lebih kecil daripada magnesium? ivecium. Okay, size aluminium smaller than magnesium. Okay. So kalau ikutkan smaller size IE akan lebih tinggi, betul tak? Okay. Betul tak kelas? Okay. Ha, tapi aluminium has a lower first IE compared to magnesium. So kita akan tengok dia punya electronic configuration. Okay aluminium, valence electronic configuration aluminium apa? Tell me class. 3s2. 3s2. 3p1. 3p1. Magnesium? 3s1. 3s2. 3s? 3S2. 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 Okay. Ha, jadi boleh tak awak ceritakan kenapa magnesium ni punya punya first IE lebih besar daripada aluminium? First IE aluminium kita buang daripada mana? First 3 electron 3 daripada 3 aluminium. 3P1. First IE daripada magnesium kita akan buang daripada mana? 3S2. 3S2. Yang mana higher energy level? 3P1. 3P1 higher energy level. So yang mana punya attraction lebih kuat? 3S2. 3S2. Very good. Uh, so bila attraction lebih kuat, energy lebih lebih besar diperlukan. Okay, very good. Yang respon tu maksudnya dia faham. Okay. so ni cara nak jawab dia lah. Macam mana cara nak jawab? First kali awak kena ada electronic configuration. Mesti tulis electronic configuration. Okay. First electron from magnesium remove from 3s2 orbital. From aluminium remove from 3p1 orbital. Okay. Apa beza dia 3s2 dengan 3p1? Okay. Kita tengok dulu. Macam mana cara nak explain? magnesium loses an electron from the completely filled 3s which is more stable than an electron of the partially filled 3p orbital in aluminium removing an electron from the completely filled orbital needs more energy the electron in 3p orbital of aluminium is higher in energy less stable and is easier to be removed therefore first i.e aluminium is less than magnesium okay Boleh faham lah ayat ni? Saya dah explain tadi kan? Okay. Awak ah, okay. boleh baca balik nota kuliah because semua dah ada kat situ. Okay. Penting tak kita nak tahu ionization energy? Penting tak? Okay. Penting. Okay. Penting. Because bila kita tahu ionization energy, we can deduce the electronic configuration of an element and bila kita tahu electronic configuration, kita boleh tahu position berdasarkan successive ionization energy. Maksudnya yang success tu apa? Success maksud dia? Berjaya. Berjaya. Maksudnya uh, energy yang berjaya mengeluarkan elektron. Lah. Banyak mana. Uh, so kita boleh deduce the location of our atom. IE always increase in the in the following order. Okay, kenapa dia makin makin increase class? Sebab makin dekat dengan nukleus tu punya elektron. Yes, very good. Because makin dekat dengan nukleus, attraction makin kuat. So IE1 uh, lower than IE2, lower than IE3 dan seterusnya. Outermost elektron uh, lebih kurang energi diperlukan berbanding dengan inner electron Okay. Okay, contohnya beryllium. Kita ada 1s2, 2s2. Outermost elektron dia berada pada orbital 2S2. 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 Jadi first elektron kita akan buang daripada 2s2. Ha, IE1 900 kJ per mol. Second elektron kita buang daripada 2s juga. 2s1. Tapi bila dia dah bertukar energy level, ini dua kan pergi kepada satu, ini sekarang kita dah panggil sebagai inner orbital. Itu ha, tu lagi istilah dia. Kita ada outermost orbital, kita ada inner orbital. Jadi Awak tengok IE1 900 IE2 1760 Makin tinggi kan? Okey bila IE3 IE3 ni dia dah melangkaui energy level yang lain Inner orbital Beza dia 14,000 Dia akan pergi ke kepada 14,850 kJ per mol Okey dia punya apa tu Perubahan dia sangat besar Kenapa perubahan dia sangat besar? Sebab berubah energi Energy level Okay Okay kalau kita tengok The first electron remove Dia akan remove da daripada 2s orbital Asalnya 1s2 2s2 Elektron pertama kita akan buang daripada 2s2 Dia jadi 2s1 Second electron kita akan buang daripada 2s1 Dia jadi 1s2 dan elektron kita akan masuk kepada inner orbital 1s2. Jadi 1s1 and finally daripada 1s1. Kalau kita tengok daripada segi energi dekat sini, dekat mana kita boleh tengok dia punya drastic increase tu kelas? IE2, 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 IE3. Ah ha, okey ni. IE2 to IE3. Daripada 1760 jadi 14850. Sangat besar kan? So istilah yang kita guna adalah sudden increase. Sudden increase ni maksudnya dia punya perbezaan dia sangat besar ataupun ataupun jump increase. Ha, okay, tu istilah yang awak boleh guna. Jadi bila kita tahu dia punya dia punya sudden increase dekat sini, kita boleh tahu elektron ketiga adalah daripada inner orbital. So dia ada berapa valence elektron? Dua. Dua valence elektron. Okay awak boleh faham tak apa yang saya terangkan ni? Macam boleh tak? Boleh Macam mana dia boleh jadi dua elektron valence? Okey. That's why awak kena analyze dia punya perbezaan energi. Perbezaan ionization ionization energy. Contohnya IE1 900. IE2 1760. IE3 14000. Okey, IE4 pun naik juga tapi 21000. Antara beza 900 ke 1760, 1760 ke 14000, 14000 ke 21000. Yang mana paling besar dia punya perbezaan? Antara Ha, uh, inilah antara 1000 kepada 14000. Menunjukkan elektron ketiga ni dia dah masuk orbital yang dalam. Boleh faham kelas? Nah, boleh. Ha, uh, dia dah dalam inner orbital. Elektron uh, ionization energy memang makin malam makin naik makin naik tetapi kat mana per perubahan tu sangat drastik. Sangat sudden increase. So bila kita tahu oh kat sini sudden increase menunjukkan elektron tersebut dibuang daripada inner orbital. Dia dah bertukar energy level. Okay. So kita tahu dia ada dua valence elektron. When we know that it has two valence electron kita tahu tak group dia. Kita tahu tak group dia. Dua valence elektron, can we detect the group of this atom? Yes. Boleh. Group apa? Group tu grup tu boleh tak kita tahu dia punya valence electronic configuration boleh boleh macam mana yes. valence dia berada pada orbital mana kalau grup tu ns s ns2 and ini kadang-kadang uh, kalau beryllium ni memang kita boleh tahulah dia dua Okay, sometimes dia tak sebut atom apa so kita boleh tulis ns Okay. Bila kita tahu group, boleh tak kita tahu oxidation number? Boleh. Boleh. Berapa oxidation number untuk beryllium? In order to achieve octet stability, dia perlu? Release one electron. Remove how many? One or two? Two. Two. Two electron. Okey, jadi dia punya oxidation number positif 2. Group 2 dia tak ada dia punya dia lagi suka untuk remove elektron. Group 2 ni alkaline earth metal. Dia metal. Metal lebih cenderung untuk jadi positif ion. So dia remove elektron. Okay, soalan tak Any question class? No, medium. Ada dah. okay kita tengok this one pula Ah, uh, ni kita dah tahu dah dia punya electronic configuration. Lithium, beryllium and boron. Okay sekarang saya nak awak detect. Dekat mana sudden increase untuk lithium? antara first second or second third? Second test okay. second, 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 second dengan third. Cuba awak tengok beza berapa? Per second. Ha, cuba tengok beza berapa Tak boleh tengok macam tu Awak kena tengok beza berapa Macam mana nak tahu beza Sama ada awak tolak Ataupun awak kira ratio Awak bahagi Ni berapa beza dia 7297 Tolak 520 Dengan 11810 Tolak 7297 Yang mana lebih besar physics, uh, physics First dengan second Okay awak jangan tengok nilai yang besar Awak tengok perbezaan dia Okay Kalau beryllium Dekat mana drastic increase? Second, second dengan third. Second dengan third drastic increase. Okay. This one? Third dengan fourth. Third dengan? Third one. dengan fourth. Okay. Setakat ni ada tak masalah tentukan drastic increase? Kalau, teng kalau tengok macam ni awak tak boleh, awak tak boleh nak tahu, awak ambil kalkulator, awak kira. Second dengan first berapa beza dia? Third dengan second berapa? Okay. Now, kita tahu lithium first dengan second dia ada sudden increase or drastic increase. Menunjukkan valence elektron dia berapa? Satu. Ah, Maksudnya dia ada satu valence elektron sahaja. Kenapa? Elektron kedua tu dah bertukar energy level. Okay. And then kita semak. Oh, lithium 1s2, 2s1. Memanglah. Dia punya first IE daripada 2A1 tapi elektron kedua dah bertukar kepada energy level 1. That's why dia punya uh, energy to drastic increase. Beryllium antara second dengan third. So valence elektron dia berapa? Dua. Dua. Okay inilah yang paling luar. Kenapa? Elektron ketiga dah drastic increase. Maksudnya elektron ketiga ni dalam inner orbital dah. So outermost elektron dia hanya ada dua. Okay daripada 2s2. Elektron ketiga dah dalam 1s. Boron berapa valence elektron? Tiga. Tiga, tiga, tiga valence elektron. Kenapa tiga? Drasi increase antara tiga dan empat. Menunjukkan elektron keempat itu dalam inner orbital. Ni outer orbital. So bila kita tahu tiga elektron dalam outermost orbital, so kita tahu dia ada tiga valence elektron. Bila kita tahu tiga valence elektron kita tahu dia punya group berapa? Group? Group apa kelas? Tiga. Group? Tiga. Tiga ke? Tiga belas. Tiga. tiga belas. Okay untuk successive IE it not include the transition element. Dia hanya main group sahaja daripada group one, 2, thirteen dan seterusnya. Okay. So bila kita tahu dia punya group adalah group thirteen dia ada 3 valence elektron. Boleh tak kita tulis dia punya valence electronic configuration? Boleh. Boleh. Macam mana? Group 13 blok apa? P. P. Blok P. So P. kalau P and S dengan N? P. P. So dia ada 3 valence, valence electron. Jadi N, S, 2, 2, 2 and P, 1. Okay. Ha, dah nampak lah ya. Okey sekarang kita nak tengok macam mana kita nak tentukan benda and group. Macam yang kita bincang tadi. Okay, silikon ni. Ha, okay, silikon. Silikon first IE 286. Second 1580. Third 3230. Fourth 4360. Tapi yang kelima tengok 16,000. Jadi dia ada drastic. Drastic increase antara mana? Antara? Kuat 4 4 4 dengan kosong. Menunjukkan dia ada berapa valence elektron? Three. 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 Are you sure three? Four. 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 Menunjukkan dia ada four valence elektron. Four valence elektron. Kenapa? Elektron kelima dah bertukar energy level. Macam mana kita tahu elektron kelima dah in inner orbital? sebab ada drastic increase antara keempat dan ke kelima. Okay. Ah okey. So IE electron remove from creatine ni tak ada apa ni. Ni yang saya dah terang tadi lah. Macam mana kita nak tahu dia remove daripada mana. Okey, So kita tahu dia ada empat valence elektron. So dia group berapa? Group berapa? empat belas, okay, group fourteen, blok mana? P. P. Blok P. Blok P. Bila kita tahu dia punya blok P, boleh tak kita tahu valence electronic configuration? Boleh. Boleh. Okay. Boleh. Macam mana? Macam mana? Ns2. Ns2. Np2. Np2. Very good. Okay. Okay. Okay, so settle tentang ionization energy. Okay, sekarang ni kita nak tengok electronegativity. pula. Sama juga kelas, dia berkait rapat dengan size. Kalau ionization energy itu adalah energy needed to remove the electron, tapi electronegativity ni adalah dia punya ability of a bonded atom to attract the shared electron toward itself in a chemical bond. Oh, faham tak ayat ni. Do you understand this statement? Hmm? No. No. Awak muat bila? Ada tak tarikh muat? Ada bagi tahu tarikh muat tak? Ada tak no. awak beri tahu tarikh muat? Bila? Kelas ada tak? Januari depan. Januari depan. Ha so kena rajin-rajin membacalah dalam bahasa Inggeris ha Okay. Alright. Contoh maksudnya kelas ability untuk elektron tu dia menarik elektron tu itself. Contohnya awak dah belajar kan? Saya ambil contoh HF ni ya. Awak dah belajar covalent bond dulu betul tak? Betul. Betul. Okay. Dalam chapter 4 kita akan belajar tentang bonding tu lagi. Awak dah belajar hydrogen share satu elektron. Fluorine pun share satu elektron. Fluorin dia ada tujuh. Valence elektron. Dua, empat, enam, tujuh. Yang merah ni fluorin. Yang biru ni hidrogen. Okay. So dia dapat covalent bond. Betul tak kelas? Am I right? Yes. Yes. Okay. Yes. So because dia adalah different atom. Hidrogen dengan fluorin ni different atom. Jadi elektronegativiti dia berbeza. Okay. Jadi Uh, yang mana lebih cenderung untuk tarik elektron dekat dengan dia? Kan dia share elektron. Okey, ni ada nukleus. Okey, ni pun ada nukleus. Okey. So, fluorin ni dia punya ability untuk attract elektron dia lebih kuat berbanding dengan hidrogen untuk attract elektron tua itself. Itu dipanggil elektronegativiti. Faham ke tak faham kelas? Faham ke tak faham? Faham ke tak faham? Kurang jelas. Kurang jelas. Okey. Macam ni ya eh, kelas. Kita tengok definition dulu. Uh, macam saya kata tadi, dia akan berkait rapat dengan saiz. Okey. Saiz makin kecil. Saiz makin kecil. Attraction makin? Kuat. Makin kuat. So bila size makin kecil, attraction makin kuat, lagi kuat tak dia nak tarik elektron? Tak. Kuat. Bila size makin kecil, kuat. size makin kecil, attraction antara nukleus and elektron makin kuat. So makin kuat tak dia tarik elektron? Makin kuat. kuatlah. Kuat. Ability to attract the electron toward itself increase. Ability kebolehan. Ability to attract electron to itself tu lah nama dia electronegativity. Jelas tak? Sikit. Jelas sikit tak daripada tadi? Jelas. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Okay. okay. Ini kita tengok across period kan? Okay. Kalau down the group, kita tengok size dulu. Down the group, size become? Bigger. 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 Okay. Bila size become bigger, attraction become? weaker. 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 Attraction become weaker, Ability untuk tarik elektron makin? Kurang. Kurang. Burang. Elektron negatif akan? Kurang. Kurang lah. Kurang. Because ability to attract elektron makin kurang. So elektron negativity dia makin kurang. Boleh tak awak kaitkan sekarang? Relate? Boleh. Boleh? Okay. okay. Non-metals are more electronegative than metal. Non-metal dekat kiri or kanan periodic table? Kiri. Kanan. Okay. Kanan ah But kanan. Jadi ya, tu kita ada alkaline metal, alkaline earth metal kan Kita ada metalloid kan. Ah, so kanan uh, periodic table mostly adalah non metal So non metal tu dia lebih cenderung untuk tarik elektron Kenapa kanan? Kalau awak tengok periodic table Across period, size makin? Kecil. kecil. ah size makin kecil Bila size makin kecil, ability makin? Besar Ability makin besar. Ability to attract so, elektron makin besar. Jadi elektron negativiti dia? Tinggi. Tinggi. Sebab itu non-metal lebih cenderung untuk tarik elektron. Non-metal lebih suka jadi negatif. Contohnya Cl. Kita lebih banyak jumpa Cl minus. Kita jarang jumpa Cl plus. Kenapa? Klorin ability to attract elektron to itself lebih tinggi. Ataupun elektron negativiti dia sangat tinggi. Sodium kita jarang, kita jarang jumpa Na negatif. Betul tak? Betul. Kita jumpa Na positif. Kenapa? Elektron negativiti sodium so sangat kurang. Sebab dia metal. Okay. Kalau ada soalan terus tanya ya. Okay. Ni kita, kita tengok yang ni pula. Across period. Across period tu. Ini nilai elektron negativiti. Tengok makin lama makin. Besar. Okay. Besar. Besar. Elektron negativiti across period makin tinggi. Period 3 sama tak? Trend dia? Sama. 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 So across period, elektron increase because size is smaller. Smaller. Kenapa size smaller? Because effective nuclear charge is increase. Increase. Attraction become stronger. Okay ni tentang elektronegativiti. Okey, yang tadi tu eh. Okey. Yang tadi tu yang awak tak faham tadi ni awak akan jumpa balik dalam chapter 4 nanti yang saya cerita tadi. H dengan F. Contohnya H dengan F. Hidrogen kedudukan dia dekat mana? Kiri periodic table kan? Okey. Hidrogen ni walaupun saiz dia kecil tapi dia punya elektronegativiti dia sangat memang kurang, sangat uh, Almost ada elektronegativiti dia. Dia lebih cenderung untuk jadi positive charge, okay? Walaupun pu dia punya size lebih kecil. Okay, fluorin dia adalah non metal. Antara hidrogen dengan fluorin, siapa electronegativity dia lebih tinggi? Fluorin. Fluorin lebih tinggi. So bila dia share elektron, bila dia share elektron dia form covalent bond. Hidrogen dengan fluorin dia share elektron. Okay. Siapa lebih ada ability yang kuat to attract elektron to itself? Fluorin. <silence> <silence> fluorin. <silence> okay. So saya cerita dulu nanti awak akan jumpa chapter 4. Ha, ini simbol dia. Simbol yang menunjukkan this bond adalah pola bond. Kenapa kita katakan pola bond? Sebab fluorin ni lebih cenderung untuk tarik elektron ketua itself compared to hydrogen menyebabkan fluorin ni ada sedikit charge negatif. Hydrogen ada sedikit charge positif. Ni simbol partially negatif, ini partially positif. Kenapa dia jadi negatively charge sikit? Sebab elektron negativity dia tinggi. Dia tak lebih tinggi berbanding hidrogen. So dia tarik elektron to itself. okay ni awak akan jumpa balik dalam chapter 4. Saya cerita sikit lah. Okay supaya nanti bila masuk chapter 4 awak boleh relate. Okay ada soalan sekat ni? Tak ada. Tak ada. Okay Ah uh, kita tengok contoh yang kedua. Kalau karbon, karbon dengan fluorin. Mana mau elektron negatif? Kalau Florine. ni bonded, carbon bonded to fluorine. Siapa mau elektron negatif? Carbon or fluorine? Tengok nilai dia. Fluorine. Fluorin, okay. Kenapa fluorin lebih elektronegatif dan carbon? Size ya? Mole, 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 dan carbon. Okay, jadi elektronegativiti fluorin ni lebih kuat. So elektron tu pull fluorine fluorin, to carbon. So fluorin akan jadi partially negatif, carbon akan jadi partially positif. Okay, okay. So itulah cerita elektronegatifiti. Okay. Down the group sama. Awak kaitkan dengan size, size bigger, because ionic effect increase, uh, attraction become weaker, electronegativity become smaller. Okay, cuba kaitkan macam tu. Uh, ini down the group. Okay, so kalau kita tengok down the group, size makin besar, so electronegativity pun decrease. Okay, contohnya group 17, makin ke bawah nilai electronegativity makin kurang. Sebab apa? saiz makin besar. Okey. Okey, dah settle ionization energy, dah settle tentang electronegativity. Sekarang kita nak tengok metallic character. Metallic ni asalnya perkataan metal. Metal group, group uh, pada belah kiri ke belah kanan? Kiri. Kiri, kiri. belah kiri. Okey. Metallic character ni adalah ability to lose electron and form positive ion. Kalau electronegativity tadi, ability to attract electron. Bila dia attract electron, dia akan jadi partially negative. Elektron tu something that uh, negative discharge. Bila dapat elektron, dia jadi negatif. Okay. Tapi metallic character ni ability to lose elektron. Untuk buang elektron. Yang mana lebih senang nak buang elektron? Yang kecil ataupun yang besar? Atom kecil ataupun atom besar? Besar. Atom besar, besar. lagi senang nak loss elektron. Kenapa? Attraction dia weaker. Lemah. Weaker. Lemah. Okay jadi awak boleh kaitkan dengan size kelas. Across period, size makin smaller. Smaller. Jadi smaller. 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 ability to loss elektron makin kurang. Kurang sebab attraction dia kuat. That's why positively charged kebanyakannya pada belah kiri periodic table, iaitu metal. Sebab tu kita katakan itu adalah metallic character. Tapi down the group, size become bigger, bigger, bigger. Jadi attraction dia, Diga. attraction weaker. Diga. So bila attraction weaker, senang tak nak remove electron? Senang. Nah, dia nak kena elektron lagi senang. That's why down the group, metallic character will increase. Increase. Okay. The easier to the electron, the easier the electron to be removed from an atom, the more metallic the element. Metallic character increase with atomic size. Antara sodium dengan magnesium, yang mana metallic character lebih tinggi? Sodium. So okay. metallic character lebih tinggi. Reason dia because of? Size bigger. Size sodium is bigger. Kenapa size bigger? Effective nuclear charge, siapa lebih tinggi dekat sini? Effective nuclear charge, siapa lebih tinggi? Sodium magnesium. Magnesium? magnesium. magnesium. Effective nuclear charge, magnesium lebih tinggi. So size magnesium smaller. Okay, so sodium big size yang bigger. Antara sodium dengan potasium, yang mana mempunyai metallic character yang lebih tinggi? Potasium. Potasium lebih potassium. tinggi metallic character because of size bigger. Size bigger. Dia nice, bigger. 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 Size bigger. Attraction dia weaker. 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 Okay, kita nak cerita tentang apa? Down the group kita akan cerita tentang shielding effect. Potasium has higher shielding effect compared to sodium. So, attraction between nucleus and outermost electron of potassium is weaker. Make the ability to lose electron in potassium is higher compared to sodium. Okay, so lebih kurang macam itulah cara awak nak jawab nanti. Okay. Okay, so dah settle metallic character. Kita nak tengok acid base properties pula. Hari tu saya, kita dah cerita sikit dah. Kiri periodic table, group 1, group 2, dia adalah alkaline metal. Ni alkaline metal, ini alkaline earth metal. Okey. Aluminium. Okey, tutup uh, kita kita biarkan dulu aluminium ni, kita tengok. Sodium dengan magnesium, ni alkaline metal, ni alkaline earth metal. That's why dia punya properties adalah basic. Bila dia gabung dengan oksigen, bila dia gabung dengan oksigen, dia akan jadi sodium oxide. Na charge dia apa kelas? plus plus ni plus, plus. outside Two minus two minus oh tu minus. minus so bila dia gabung outside dia akan jadi na2o magnesium oxide magnesium charge dia mg 2 plus 2 plus G2 so plus. bila dia, dia gabung dengan oxide dia akan jadi mgo sodium oxide and magnesium oxide dia punya properties adalah basic properties kenapa dia basic dia adalah group 1 and group 2. Group 1 group 2 alkaline metal, alkaline earth metal. Tapi aluminium, aluminium dia ada sifat apa ni? Ah ha, ni cara M4 sebut dia M4 terik. M4 terik, apa maksud M4 terik? Apa maksud M4 terik? Ah, ha, dia boleh jadi, dia boleh jadi base. Ah, dia boleh Bersifat asid dia pun boleh bersifat base. Aluminium nah, dia punya sifat of oxide adalah amphoteric. Maksudnya kalau dia dalam base dia menunjukkan sifat asid. Aluminium kalau kita letak dia dalam asid dia akan menunjukkan sifat base. Itu nama dia amphoteric. Okey. Grup daripada grup 14 sampailah klorin ni dia adalah acidic oxide. Okay. Kalau boleh awak ingat silikon SiO2. Phosphorus oksida dia P4O10. Sulfur SO3. Chlorine Cl2O7. Dia punya oksida. Ini semuanya adalah acid oxide. Kanan periodic table or non-metal kebanyakannya adalah asidik. Okey kecuali aluminium dia adalah M43. Okey. Sekarang ni kita nak tengok um, Contohnya sodium and magnesium Kita tahu dia basic oxide Macam mana dia nak menunjukkan sifat basic oxide Bila dia la, Dilarutkan di dalam air Okay sodium oxide ni dia hanya boleh Menunjukkan sifat base bila kita Larutkan dia dalam air Okay sodium oxide kita larutkan Dalam air so kita dapat sodium Hydroxide familiar kan Sodium hydroxide kan ah. Ah, Okay sodium hydroxide Adalah base Magnesium oxide. Okay, magnesium oxide ni dia insoluble in water. Dia tak larut dalam air. Awak pun dah pernah belajar dulu kan? Oxide yang soluble, yang insoluble. Betul tak? Betul. Masih ingat ke dah lupa? Ke tak tahu pun pernah belajar ni? Masa SPM dulu? Ha? Lupa. Masih ingat tak? Lupa. Dah lupa dah. Ha. Boleh tengok balik. Apa yang larut, apa yang tak larut. Okay. So, bila dia tak larut dalam air, kalau kita la, kita masukkan dia dalam air, okay, katakan ni, ni awak punya bika ada air kan. Awak masukkan magnesium oxide, dia tak akan dia tak akan tercampur. Dia akan duduk kat atas je. Kan eh. dapat dua layer. Kenapa magnesium oxide dia insoluble in water? Jadi macam mana kita nak buktikan dia adalah base? Kita kena react your magnesium oxide dengan acid. Okay. Bila kita react your base dengan acid, kita akan dapat apa? Garam. Garam. ah, Salt plus water So terbuktilah Dia adalah base Group apa ni? Group 1 and two. Group 1 and 2 Alkaline metal, alkaline earth metal Sifat dia basic properties Okay Okay aluminium Macam mana kita nak buktikan dia Adalah amphoteric So kita kena Larutkan dia dalam asid untuk kita membuktikan dia adalah base. Kalau dia kita larutkan aluminium oxide dalam asid, aluminium akan menunjukkan sifat apa? Sifat apa kelas? Base. Nah, base. dia akan menunjukkan sifat base. Dia akan kontradik. Dia kan dia, kan dia boleh dua-dua. Asid boleh, base pun boleh. Jadi kalau kita tambah dia dalam asid, dia menunjukkan sifat base. Aluminium oxide dengan sodium hydroxide, kita akan dapat salt plus water. Okey. Tapi kalau kita larutkan dia dalam base, okey contohnya kita larutkan aluminium oxide di dalam asid, kita akan dapat salt dengan water juga. Menunjukkan pada keadaan ni aluminium oxide dia dah menunjukkan sifat-sifat base dia. Okey. Dalam awak punya assignment, aa jawapan assignment awak actually ada dalam nota kuliah. Sebiji sebiji ada dalam nota kuliah. Okey. Kalau awak faham penerangan saya hari ni Awak boleh jawab soalan yang saya mendengar Sangat mudah Boleh dapat 15% dengan mudah Macam tu je ha, So, that's why saya kena fahamkan uh, Apa yang kita belajar hari ni Okay Okay, metalot Metalot ni adalah silikon lah Okay Metalot ni adalah silikon From acid oxide SiO2 Dia non-metal Tapi dia dah wujud dalam keadaan metalot SiO2 has a giant network structure Which contains infinite number of Strong covalent bonds Kita akan belajar lebih detail dalam chapter 4 nanti Okay Dia bersifat apa tadi kelas? Dia bersifat acid. Acid. acid So SiO2 pun sama dia insoluble in water Jadi kita nak buktikan dia bersifat acid Kita kena react dia dengan base SiO2 tambah base Kita akan dapat salt and water Okay Non-metal oxide, uh, phosphorus, sulfur and chlorine, dia akan form acid oxide. Okey, macam mana kita akan larutkan dia dalam air, SO2, eh, SO3 dah, kita larutkan dalam air, kita akan dapat P4O10, kita akan dapat uh, hypochloric acid, Cl2O7, kita akan dapat perchloric acid. Uh, semua acid. Ini dari grup berapa ni? Sulfur, Phosphorus, sulfur, sulfur, chlorine 15, 16, 17 Okay Okay, ada soalan tak kelas? Ha, dah habis dah Ada soalan? Yang tentang alkali ni Tentang alkali yang mana? Non-metal ke yang mana? Group 1, 2 ha, Ni, ni. Yang sebelah-sebelah Ni, ha, ni. Okay, yes. ha. -ha. ha kenapa? yang lepas kami dah cakap kan yang bila dia jadi uh, bila AL aluminium ah, AL2O3 tu jadi okay uh -huh. jadi uh, base banyak uh -huh. air dengan asid yeah. yang bawahnya tu tak faham yang ni yang kedua ni ah yes Okay, kan dia M43 aluminium dia dia M43 aluminium dia boleh jadi asid dia boleh jadi base Okay, macam mana kita nak buktikan dia asid bila kita nak buktikan dia asid, kita masukkanlah dia dalam base. Bila kita masukkan dia dalam base, kita akan dapat salt and water. Contoh asid, hydrochloric acid. So Al2O3 bila kita masukkan dalam asid, kita akan dapat salt and water. Menunjukkan sekarang ni aluminium oxide bersifat base. Boleh faham? Okay. Ha, kalau yang tadi, yang, yang tadi kita nak menunjukkan dia bersifat asid. Nak menunjukkan dia bersifat asid, kita kena tambahkan dia dalam base. Bila dia duduk dalam base, dia akan jadi asid lah. Ha, macam masuk kandang, apa? Masuk kandang kambing mengembek, masuk kandang harimau mengau. Macam tu lah. Dia masuk dalam tu, dia sesuaikan diri dia. Duduk dalam base, oh dalam base dia kena jadi asid. Bila kita masukkan dia dalam asid, oh dia kena jadi base. Ha, macam tu lah. Okay? Boleh faham kelas? Faham, Madam. Faham. Um, okay, ada soalan lain nak tanya? Tak ada? Tak ada, Madam. Tak ada. Boleh tak teruskan dengan tutorial? Boleh? Boleh, boleh. ke tak kelas? Boleh, boleh, eh? Okay. Boleh, Madam. Okay. Kata boleh. Boleh. Okay. So ah uh, ini kita boleh cepatlah sikit ke tutorial ni. Saya saya nak panggil lah yang ni uh, Write the electronic configuration for, for each element Write the electronic configuration Okay so sekarang ni ada Satu, dua, tiga, empat, lima A ni lima orang Okay saya nak panggil lima orang eh So kita panggil lima orang So get ready lah Yang pertama Ikut sequence lah Yang pertama saya panggil ni P, element P Hamirul, Hamirul ada lah Hamira. Okay ada terus, ha, terus tulis dan snap masuk dalam telegram ha. Hamiro P. Okay. Seterusnya. Eh Hamirul lagi. Dia sungguh dia dengan nama awak eh Amirul. Itu kan nama lain ah. Ha. Okey, Amir Faris, Q. Amir Faris ada? Amir Faris? Seterusnya Najwa Husna ada? Ada. Okey, Najwa, R. Okey, seterusnya help Helmi ada? Rashidan Helmi? Ada. ada. Okey, help Helmi S. Seterusnya Eh, nak jual lagi. Kenapa dia suka nama sama je ni? Okey Faris. Muhammad Faris ada? Muhammad Faris. Ada. Okey. Tadi siapa yang tak respon tadi yang Q tadi? Yang Q tadi siapa tak respon ni? Si meto si meto. Ah, okey. So awak terus share dalam Telegram ah. Ha? Element PQRST awak label awak punya tu PQRST. Okey cepat. Saya terus ambil awak punya jawapan. Rusia. Okey, elemen R dah ada. Oh, Apa yang lain? Kalau tak sempat hari ni kita akan sambung esok lah. Okay. You don't mind ke kalau kita punya kelas ni dua jam? Boleh ke dua jam? Boleh. Boleh madam. Boleh. Okay seterusnya mana lagi? Okay ini. Ni apa ni Hamiro lah. Elemen apa P eh. Okay. P. Okey lagi. Mana lagi? Baru dua ni. Kita ada satu, dua, tiga, empat, lima. Lagi tiga. Kita ada P dah ada. Q belum ada. Elemen Q. elemen Q Okay. P Q R S dan T Rashid dan S ah ha? Okey S Okay. T T tadi siapa T? Saya ada. Ah ya. okey cepat cepat Saya lupa dah siapa nama tadi. Yang lain boleh cuba tengok sama tak dengan jawapan awak. Mana T? Cepat. Awak dah dapat arahan untuk datang ke kolej ke bulan sepuluh? Belum. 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 Belum eh? Tak ada, tak ada dapat apa-apa maklum makluman eh? Tak ada. Tak ada. Tak sabar ke nak, nak masuk kolej ke suka duduk rumah? Ha? awak suka dekat rumah ke suka nak datang kolej? Half-half. <coughs> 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 50-50 eh? At least awak lah suasana kolej kan? Okay, so kita tengok ah, ha? semak jawapan dia. Okay, P period two group fifteen. Okay, macam mana cara nak buat kelas? Kita akan tengok bila kita dah tahu period dan group, kita boleh mulakan dengan valence electronic configuration. Okay, baik. Bila period two group fifteen, blok apa kelas? Blok P. Blok P. Blok P, block P. P. and, S and? P. P. So, bila group P. 15 Kita ada berapa valence electron oh. Tak ada 5 valence oh, electron kan Okay, so dia akan jadi 2S2 2P3 as our valence electronic Configuration, soalan minta Electronic configuration, so you just start From 1S2, habiskan Sampai 2S2 2P 2P3, okay thank you Very good, P betul Okay, Q period 2 Group 18, so block apa Blok e. P. Blok P, juga. So blok P N, S N, P juga. Okay. Group 18 maksudnya dia ada berapa valence elektron? 8. E. E. Jadi e. NS2 NP NP6. Tapi kita dah tahu dia period 2 N ni jadi 2. 2S2 2P6. So you just start from 1S sampai 2P6. Okay good. R group 1. Blok apa? Group 1? S, group S, S. Uh, block S, group 1 period 3 jadi 3s1. S one. As our valence electronic configuration so we start with 1s2 sampai 3s1. Very good. Okay next adalah group 17 blok berapa? Blok P. Blok P. P and S and P tapi kita dah tahu dia period 4 4s4p. Berapa valence electron group 17? Kita ada, Hujur. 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 jadi 4s2 4p5. Okey, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4p5. Okey, betul. Kalau nak ubah 4s2 lepas 3d10 pun tak ada masalah, okay? Okey, and last kali, period 4 group 16. Period 4 group 16. Group 16 maksudnya ada berapa valence electron? Ada 6. 4s2, 4p4. Okay, so kita akan start daripada 1s2. Okay, betul. Okay, semua betul lah ha? Betul. Betul. Okay. Seterusnya, write the electronic configuration of P3-. So bila kita dah tahu electronic configuration, kita boleh tahu P3- maksudnya kita tambah berapa electron pada P? Tiga. Tiga. So dia jadi P3 minus dia jadi 2p6 2p6. Okey, seterusnya dia minta apa? R R plus, betul? Okey, R plus macam mana? Lose loss all except electron Lose. Lose berapa One. elektron? 1 1 elektron. Jadi, kita akan buang daripada 3 3s orbital. So dia akan jadi 1s2 2s2 2p Six. Okay seterusnya S S apa S minus S minus Maksudnya dia Accept or lose electron Accept okay. Type dalam orbital mana Dalam orbital 4P5 So S minus Dia jadi 4P 6 4P6 Okay Very good Okay seterusnya State the period I know State the block Block tadi kita dah bincang Okay nombor 2 State the period, group and block for each element. Okay, ni pun saya nak panggil jugalah. Kita ada berapa? Satu, dua, tiga, empat. Um, empat orang. Ini just, just sebut je lah. Tak perlu awak uh, snap picture. Rania. Rania. Rania A. Period. block. Okay. Period apa? Block P. Block P, period? Period 3. Period 3, group? Group, um, group 17. Is it 17? Sekejap. Hey, mana ha, nampak 17? Macam mana nak tahu Rania group awak just total up the valence electron. Group Berapa? Uh, Berapa group valence? Ah, uh, group 18. Ini adalah valence electronic configuration. So awak tambah je. 2 tambah enam. So group 18. Okay. B. Okay. Kenapa dia asyik pergi? Pergi kepada yang sama ni. nak ubah susunan nama ni Alif Alif ke Aiman? Alif. Alif? Ha, uh, ya, yeah, madam. Alif dah, dah kena ke Alif? Ah, uh, belum, belum. Belum okey Alif? Ah, uh, B ya, eh, madam. Ah, uh, B. Ah. Uh, period 4. Period 4? Ah, uh, group 17. Group 17, period 4, block? Block B. Blok P, setuju tak yang lain? Setuju. Okay, ah uh, Ali, valence electronic configuration apa? Valence electronic configuration. Tengok highest n. 4p5. 4s termasuk tak dalam valence? Ah, uh, masuk. Ah, uh, cuba sebut lagi sekali. Uh, 4S2 dengan 4P5 ah, Bila ditanya valence electronic configuration Dia adalah 4S2, 4P, 4P5 Okay C pula ah, Okay dah pergi tempat lain dah Lela, Nur Lela Manja Lela Okay C Period 4 Period 4 Group 2. Group 2. Block S. Block S. Okay, very good. Valence electronic configuration? 4S2. 4S2. Oh, Oxidation number? ah, uh... Nah, group 2 dia cenderung untuk terima ataupun loss electron? Loss. Loss. Plus Jadi? Two. Plus 2. Okay, very good. Okay, last kali D. Siapa yang bertuah ni? Ni Nur Fatiha. Eh, ni Fatiha ada? Ada. Okey, Fatiha. For the element. Period berapa? Period 4. Period 4. Group? Group 11. Group 11. Are you sure group 11? Okay, bagi tahu dulu jawapannya jawapan. Group 11 then block D. Block D. D. Okay, uh, Satiha macam mana awak tahu dia group 11? Um, valence electron dia okay, tell the me the valence, valence electronic configuration dia apa? 3S, 3S2, 3P6, 3D3. 3S2, 3 Tengok highest dia berapa? 4 highest dia 4 okey tapi d penuh tak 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 penuh maksudnya Valence awak include this two. highest dia 4 tapi d dia tak penuh macam tadi highest macam yang C ni yang Leila jawab tadi highest dia 4 tapi p dia penuh dia tak ada yang tak penuh lagi yang entry tu and bawah dia tu semua semua dah penuh tapi dalam case awak ni uh, Fatiha Mm -huh. -hmm. Dia punya highest 4S tapi 3D dia 3. Tak penuh. Jadi valence dia 4S2 4D3. Menunjukkan dia block apa? Block, D. Ah ha, uh, block D. Block dah betul dah block D. Okey, group berapa? Kita tambahlah valence dia. Berapa valence dia? 5. Wah, jadi dia group berapa? Group 5. Group 5. Dia group 5 period. Period 4. Period 4. Boleh faham tak uh, Fatiha? Faham. Uh, Okey yang lain boleh faham ha? Ah? Transition element? Boleh. Okey. Boleh. Oh. Boleh. Thank you. Nampak tak kita nak bincang lagi? Okey. Okey kalau tak sempat pak kita saya rasa memang kena sambung esok lah. Nanti saya susun balik lah jadual macam mana esok kita mungkin akan gunakan masa untuk terbincang juga tutorial ni. Ha, cuma nombor tiga ni boleh kot bincang sikit lagi. Boleh ha? Boleh tak kelas? Boleh. Boleh ha? Okay. State how the elements are arranged. Okay. Siapa yang kena? Mahira. Mahira? Ini yes, saya. Okey, Mahira ni antara yang rajin bagi respon juga ni. Setiap kali kelas. Okey, Mahira. How element A to E are arranged? Elements A to E arrange order of increasing proton number. Yes, very good. Increasing proton number. Yang mana paling besar proton number? A sampai E. Yang paling besar mestilah hmm. E yang paling besar. Because kita akan arrange A dulu Lepas tu B, C, D, E Ikut increasing proton number Okay thank you Mahira Why are element B and E as from the same group? Okay siapa nak jawab? Kita tengok eh Nama siapa yang naik? Syahrul Eh Syahrul ke? Okay Syahrul Syahrul ada Syahrul? Mama Syahrul Ikhwan. Ah, ha, ada ada medium. okay, madam. Okey, Syahrul. Elemen B dan E kenapa daripada same group Why Syahrul? Kita tengok apa Electron valence Electron valence, electron valence dia kenapa sama ke tak sama uh, Sama Sama okay kalau ikutkan kat sini berapa valence electron dia Dua Dua valence electron okay macam mana dia punya Valence electronic configuration B B period? Uh, S. Period S? Eh, Ada ke period S? Period 2. Ha, so, okay block S tadi. Two. Uh, macam mana uh, valence electronic configuration? 2S2. Yes very good. How about E? 3S2. 3S2. Thank you very good. Uh, so dia punya valence electron 2. Yang bezanya adalah period. Okay thank you Syarul. Okay next. Why are elements B and C In the same period Adin or Hanis oh, Adin Adin Imran yeah. Okay Adin Why B and C from the same period Dia orang ada Principle lah quantum number yang sama Yes Principle quantum number sama Apa principle quantum number dia Berapa nilai prinsip kuantum nombor? Adin What is the value of n B and C have? Adin, ada ke tak Adin? Dengar tak suara saya? Yang lain, can you hear me? Yes, yes. madam. Okay, Adin, kenapa tiba-tiba diam ni Adin? Ya yeah, medium memelum. Ah okey Adin. Berapa nilai principal quantum number dia? 2. 2. Okey, can you tell me valence electronic configuration? B tadi dah sebut dah, siapa Syahrul dah sebut dah 2s2. How about C? C group berapa ni, Syar uh, Adin? C group berapa kalau tengok pada periodic table ni? 2p2. 2P2 Are you sure 2P2 2S2 2P2 Yes 2S2 2P2 Blok apa Blok apa P e. Blok P Group 17 Eh 14 14 Group 40 Okay Last sekali. Which of the elements are metal Metal Pipi. Pipi ada pipi? Ada madam. Okey, pipi. Yang mana mm. -hmm. metal pipi? A. Ni je? Mm, B dan E. Ah, A, B dan E. Okey, A group? One. Group one sifat dia? Uh, al al Alkal Alkali. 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 Alkaline earth metal okay. ha, Lagi satu nak tanya Pipi Antara yeah. A dan B Yang mana metallic character Yang lebih tinggi A A metallic character lebih tinggi Kenapa Sebab Because of yeah. Saya katakan Tengok first kali tengok apa Tengok sa Size nice. Okay, Sebab eh, saiznya besar. Okay, saiz apa? A lebih besar. Saiz lebih besar daripada B. Okay, thank you, PP. Okay, so saya rasa kita stop dulu dah, dah pukul 10 kan? Awak kelas pukul berapa next? 11. Pukul 11. 11. Okay. So, uh, tomorrow hmm, kita akan sambunglah sikit je lagi ni. 4, 5, 6 sampai... Nombor lapan. Okay, get ready with your answer. Okay, ha. saya nak terus panggil ni. Ha, esok saya tak nak bagi jawapan terus. Saya nak awak bagi jawapan dekat saya. Okay. Kalau esok yang saya panggil tu yang dah jawab hari ni, dia tak payah jawab dah. Okay. Yang yang belum jawab lagi yang yang kena jawab. Okay. Alright. Ada soalan tak before we end up our class? Soalan? Okay. Tak ada? Oh. Okay. Ah, uh, tomorrow juga saya akan uh, briefing sikit tentang assignment. Okay, so you just get ready lah. Yang penting jawapan tu kena ada. Ha? Ah. Okay, nanti saya akan bagi update apa yang kita akan buat untuk kelas esok. Okay? Okay, thank you kelas. Thank you, madam. Thank, thank you, madam. Madam. Thank you madam. thank you, Madam. Thank you, Madam. Thank you, Madam. Thank you. thank you, Madam. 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 Okay.